virus ni ada makhluk yang sangat halus yang kita tak nampak dengan mata kasar kita. Jadi kalau manusia tak nampak benda tu dengan mata kasar kita, kita akan usaha dengan beberapa cara, betul tak? Cara pertama, kita guna lampu dan kaunter besar untuk magnify, untuk besarkan objek tu. Yang tu kita panggil dia light microscope. Nanti kemudian saya akan post gambar dekat Facebook untuk jelaskan benda ni. Tetapi virus ni sangat halus yang tak boleh nampak walaupun guna kaunter kaca dengan lampu. Kita kena pakai alat yang sangat canggih yang kita panggil electron microscope. Melalui alat ni kita boleh nampak dan jelas apa rupa bentuk coronavirus. Okey. Jadi nak bagi senang, nak bagi orang Malaysia senang faham, bila kita tengok dalam mikroskop ni rupa bentuk coronavirus dia sama dan serupa dengan durian. Sekarang musim durian, semua orang tengah cari dan makan durian. Coronavirus, bila saya tengok gambar virus dekat internet ni, saya teringat nak makan durian. Sebab memang sebiji dengan durian. Kita kupas macam mana rupa bentuk durian. Yang pertama, dekat luar durian ni ada duri-duri dia. Betul? Duri dekat luar durian ni adalah karakteristik benda yang kita akan pengenalkan bahawa buah ni adalah buah durian. Kalau buah tu bulat je tetapi tak ada duri, dia bukan buah durian, betul tak? Coronavirus pun sama. Di luar virus dia ada duri dia. Kita panggil dia S protein. S protein atau duri dekat coronavirus ni yang mengatakan bahawa dia ni corona 19. Betul? Yang kedua, kita kupas tengok di dalam durian tu, dekat luar dia ada kulit dia. Kulit durian ni sama dengan kulit virus. Virus ni dia ada duri dekat luar, lepas tu dekat badan dia ada kulit. Kita panggil dia viral envelope. Viral envelope ni, kulit luar virus ni sangat rapuh. Senang kita nak bunuh, senang kita nak hancurkan virus ni dengan dua benda je. Pertama, kita guna air sabun. Sebab tu SOP dia, kita rajin basuh tangan dengan air sabun 20 saat. Sebab dalam masa 20 saat, guna air sabun hancur, repuh dinding coronavirus tu, selaput dia. Kemudian pula dalam perut tu, dalam buah durian tu ada biji, betul tak? Ada isi dia. Di dalam coronavirus ada resepi dia. Dia ada genetic code dia. Sama dengan pokok. Kalau kita nak tanam pokok, kita tak tanam kulit dia, kita ambil biji dia, kita tanam. Macam nak tanam pokok cili kan. Kita ambil biji cili tu, kita tanam. Dengan ada tanah, dengan ada air, dengan izin Allah, dia akan tumbuh kepada satu tumbuhan yang sempurna, pokok yang sempurna. Sebab semua maklumat dalam pokok tu, yang perlu di pokok tu, ada dalam biji yang halus. Coronavirus pun sama. Dalam perut coronavirus tu, ada genetic code. Kita panggil dia RNA. Dia ada kertas resepi. Kertas resepi itu akan mengatakan macam mana nak buat coronavirus itu sendiri. Okay? So, harap kita dah jelas sekarang ni. Rupa bentuk virus macam buah durian. Dekat luar ada duri. Duri ini karakteristik yang kenalkan bahawa dia ni coronavirus ataupun dia ni buah durian. Luar dia ada kulit. Senang reput dengan alkohol ataupun air sabun. Dalam itu ada isi, ada biji dia, ada genetic code, ada resepi, cara-cara nak buat balik virus tu. Yang tu rupa bentuk coronavirus. Kita ketepikan sekejap. Yang kedua pula, kita nak kenal perangai dia. Semua virus, kebanyakan virus ada 3 perangai yang paling penting. Satu, dia suka menceroboh. Itu memang kerja virus. Dia akan menceroboh masuk dalam badan kita. Yang kedua, dia akan membiak. Yang ketiga, dia akan merebak. Okey, memang tugas keinginan virus ni, dia akan menceroboh, dia akan membiak dan akan dia merebak. Yang pertama menceroboh ni, dia akan guna rupa bentuk asal dia yang pertama tadi, yang duri tadi. Virus akan menceroboh masuk dalam sel badan, dalam badan kita melalui duri dekat luar virus tu. Kita panggil sekali lagi S protein. Yang ni ciri yang paling penting sebab duri dekat luar virus tu atau duri-durian yang mengenalkan durian tu adalah target semua rawatan dan vaksin yang kita ada. Jadi kita nak atasi supaya virus tu tak menceroboh dalam badan kita, kita kena atasi dia punya duri dia. Sebab virus ni guna duri untuk masuk badan kita. Sama dengan pencuri yang masuk kat pintu kan. Pintu masuk badan kita adalah guna duri yang daripada kat virus tu. Nama dia S protein. Yang kedua, dia membiak. Dia suka membiak. Macam mana dia boleh membiak? Sebab dalam perut dia ada resepi.
Dalam perut dia ada kertas yang mengatakan macam mana nak buat virus tu. Bila dia menceroboh, dia akan guna resepi tu, dia akan bagi arahan dekat badan kita supaya buat lagi banyak virus. Dia akan ambil alih fungsi badan kita supaya buat lagi banyak virus. Kemudian dia akan merebak. Semua virus dia akan suka merebak. Dia takkan duduk satu, dia akan merebak. Memang tugas dia merebak. Dan ciri penting coronavirus ni, satu, dia akan merebak sebelum kita ada simptom. Ini kepandaian coronavirus. Macam mana dia nak bagi orang merebak? Kalau hari pertama saya dah kena coronavirus, saya ada simptom, saya tahu saya akan kuarantin badan saya, betul tak? Saya akan kuarantin diri saya supaya saya tak bagi kuman tu ke orang lain. Tetapi ciri utama coronavirus ni, dia takkan bagi simptom. Dia dah menceroboh, dia dah membiak, dia boleh merebak sebelum kita ada demam atau sakit tekak. Sebab tu prinsip kuarantin tu, lepas kontak, close contact, terus kena kuarantin. Tak kira sama ada simptom tak ada simptom. Bila kita kenal dia, kita tahu perangai dia, kita senang boleh faham kenapa SOP yang kerajaan buat sebegitu. Selain daripada perangai dia, kita kena, dua benda kita kena tahu. Setiap makhluk ni, setiap organ ni, organism ni, dia ada keperluan. Tak ada orang boleh duduk seorang-seorang dalam dunia ni, betul tak? Kita perlukan sesama sendiri. Virus ni, dia perlukan dua benda. Dia perlukan tuan rumah. Dalam biological sense kita panggil dia ada host. Sebab virus ni di luar dalam badan manusia, dia tak boleh nak hidup. Tertinggal atas meja, tertinggal atas kursi ke 2-3 jam, 2-3 hari dia akan mati. Jadi survival of this virus is dependent on the host. Tuan rumah virus ni ada satu je. Manusia saja yang boleh bawa coronavirus 19 ni. Okey, jadi itu konsep yang kita perlu faham bila kita bincang pasal vaksin, kita bincang pasal herd immunity, kita bincang nak putuskan rangkaian jangkitan kuman ni, kita kena faham bahawa host, tuan rumah coronavirus ni hanya human. Kalau kita boleh halangkan jangkitan kuman dari manusia, kita boleh halang daripada COVID-19 ni merebak seluruh dunia. Keperluan pertama tuan rumah iaitu manusia, dan perantaraan dia adalah air liur. Air daripada hidung dan air daripada mulut yang menyebabkan virus ni boleh merebak daripada seorang pergi seorang yang lain. Dia akan suka merebak, dia akan suka membiak. Bila dia merebak, dia akan guna air liur. Air liur sahaja, tak ada cara lain. Cara-cara lain jarang berlaku, tak pernah berlaku. Air liur ada dua jenis. Satu, air liur yang besar. Bila kita cakap, bila kita batuk, bila kita bersin, keluar air liur yang besar. Air liur besar ni bila keluar daripada hidung kita, bila kita keluar daripada mulut kita, dia akan melayang dekat 1.5 meter. Lepas tu air liur besar ni dia akan jatuh kat bumi, jatuh kat lantai, dia tak pergi kat udara lagi dah. Sebab dia besar, dia tak tahan lama dekat udara. Tetapi ada air liur jenis kedua. Air liur yang kedua ni dia makroskopik, tak nampak dengan mata kasar. Dia kena tengok dalam kanta, guna light microscope, guna kanta besar baru boleh nampak. Sebenarnya selain daripada air liur yang besar ni, ada air liur yang halus, yang makroskopik, yang boleh terbang dekat udara, yang boleh tahan di udara mungkin beberapa minit dan beberapa jam. Pintu keluar dia daripada manusia, kalau orang tu ada coronavirus, dia nak pergi ke orang lain, dia ada hanya dua pintu keluar. Satu hidung, yang kedua mulut. Dan bila keluar daripada hidung, daripada mulut, dia nak masuk dekat orang lain pula, ada 3 pintu masuk dia. Satu mata, yang kedua hidung, yang ketiga mulut. Sebab tu SOP kita tutup mulut dengan hidung supaya kita pelihara pintu keluar dan pintu masuk coronavirus. Dan kadang-kadang kalau pergi dekat tempat yang banyak crowded, banyak orang, kita suruh pakai eye shield supaya kita tutup pintu yang pertama yang boleh masuk dekat ikut mata tu. Sama ada dia boleh direct daripada orang tu pergi orang lain, bila bercakap atau di satu bilik, ataupun kadang-kadang kalau saya batuk dekat mulut saya, tangan saya kotor, saya sentuh meja, lepas tu ada orang datang sentuh meja, lepas tu dia bawa tangan yang kotor tu pergi dekat muka atau mulut dia, masuk dekat hidung dan mulut. Jadi akhirnya pintu masuk still ada 3 je. Mata, hidung dengan mulut. Pintu keluar pun hidung dengan mulut.